Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillah wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ya Allah ya Fattah ya Alim, iftah qulubana futuhal 'arifin. Allahumma iftah 'alaina fi qulubina futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Sama-sama pada pagi ini masih lagi dipanjangkan umur kita, diberikan ruang dan kesempatan sama-sama dapat kita hadir menunaikan solat subuh secara berjemaah, dan sama-sama dapat kita duduk di dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan kita semua mendapat rahmat keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, sebelum kita mulakan pengajian kita pada pagi ini, suka saya ingin bertanya kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian, khususnya pada kaum lelaki lah. Siapa yang dia hanya datang sembahyang di surau ketika bulan Ramadan sahaja? Boleh tolong angkat tangan. Bulan lain dia tak datang, bulan Ramadan dia muncul. Syaitan tuan-tuan, 11 bulan syaitan bermaharaja lela, sebulan sahaja kena ikat bulan Ramadan. Kita tuan-tuan, sebulan je kita selamat, 11 bulan habis terlingkup tuan-tuan. Kena ikat, tak datang-datang masjid, tak datang-datang suruh. Saya tanya ni tuan-tuan, jangan ambil hati lah, jangan kecil hati, dan jangan malu dengan saya tuan-tuan. Nanti saat kita bertemu dengan kematian, kita di alam barzah, di alam kubur, datang malaikat mukar nakir tanya pada kita, ketika itu tak ada lagi dah perasaan malu, tidak ada lagi lah perasaan kecil hati, tak suka dengan sindiran ataupun tak suka dengan apa yang saya soalkan tadi. Tetapi yang pada ketika itu yang tinggal hanya satu ketakutan yang amat sangat. Nanti di padang mahsyar, di hari kiamat kelak nanti, ketika kita dihadapkan di hadapan Allah Ta'ala untuk dihisap timbangan amal kita, ketika itu dah tak ada perasaan malu, dah tak ada perasaan tak suka, benci dengan sindiran ataupun soalan yang seumpama tadi. Tetapi yang tinggal hanya satu perasaan, perasaan takut yang amat sangat, kerana kita tak tahu nasib kita sama ada masuk dalam syurga ataupun kita dicampakkan dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya sengaja tanya soalan gitu tuan-tuan, supaya tersentak, terbuka hati kita, kan? Dan kembali kita berfikir dengan waras, kita ni bukan sekadar ibadah bulan Ramadan, tapi kita akan teruskan ibadah itu sampai bulan-bulan yang lain, sampai nanti saat kita bertemu dengan hari kematian kita. Saya harapkan kita doakan sama-sama, mudah-mudahan Ramadan ini Ramadan titik permulaan untuk kita jadi orang yang lebih baik pada masa-masa yang akan datang. Bukan baik pada pandangan manusia, tapi biarlah baik itu pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Kita sembahyang tarawih sini berapa? 8.20 tuan-tuan? 8. Tak apalah, janji nak buat tuan-tuan. Jadi sembahyang tarawih itu melatih kita supaya nanti keluar daripada bulan Ramadan, tarawihnya dah tak ada, tapi solat sunat rawatib, qabliyah, ba'diyah masih lagi berlaku ataupun masih lagi boleh dilakukan. Janganlah tinggal. Ada orang assalamualaikum, assalamualaikum pun cabut tuan-tuan, hilang. Zikir pun tak nak, kan? Sembahyang sunat rawatib pun tak ke mana tuan-tuan.
Jadi bulan Ramadan ni kita sembahyang banyak-banyak supaya keluar nanti Ramadan ada sembahyang tu kita tak boleh buat dah sembahyang tarawih contohnya. Tak ada lepas Ramadan. Tetapi sekurang-kurangnya yang kita buat bulan Ramadan itu melatihkan diri kita, membiasakan diri kita untuk kita melakukan sembahyang sunat yang banyak selepas nanti daripada keluar bulan Ramadan. Dalam bulan Ramadan kita buat qiyamul lail khusus 10 malam terakhir. Itu sebab para alim ulama bukan 10 malam terakhir, malam raya pun sembahyang malam. Kerana betapa mereka ni sedih, betapa mereka ni risau tak dapat bertemu dengan Ramadan yang akan datang. Malam raya ni salah satu malam mustajab doa. Kita tunggu Lailatul Qadar, tuan-tuan. Lailatul Qadar tu ya mustajab doa. Lebih baik daripada 1000 bulan. Tapi yang depan mata kita, yang jelas-jelas kita tahu, kita abaikan. Inilah manusia, tuan-tuan. Dia suka cari benda yang tak nampak. Kan? Kalau contohlah orang lelaki, sama juga orang perempuan. Orang lelaki kalau nak berkahwin, kan, dia akan fikir angan-angan nak apa isteri punyalah cantik. Orang perempuan kalau nak kahwin, tuan-tuan, dia akan fikir nak dapat suami punyalah handsome, kaya pula tu. Angan-angan. Sedangkan depan mata dia ada orang yang alhamdulillah secukup rasa, tapi akhlaknya bagus, kan, agamanya bagus. Tapi dia tak nampak, dia nampak yang dia fikir dalam kepala je, tuan-tuan. Rugi. Contoh, tuan-tuan, kalau cerita bulan puasa, kan, yang ini saat mustajab doa ketika mana berbuka puasa. Kita buka puasa kan, kumpul ahli keluarga sekurang-kurangnya 5 minit sebelum berbuka, berdoalah, mintalah apa yang kita nak. Hari ni orang gaduh doa buka puasa. Adakah nak doa ketika nak berbuka ataupun selepas berbuka? Adakah doa lafaz A ke lafaz B dan sebagainya? Saya boleh cakap satu perkataan, orang yang suka bawa polemik ni dalam masyarakat ini orang bodoh. Ada dalil umum, Allah Ta'ala suruh kita berdoa. Udu'uni astajib lakum, mohonlah, mintalah pada aku, kata Allah Ta'ala, nescaya dimustajabkan. Memang betul ada doa yang diamalkan oleh Nabi, maksur daripada Nabi, kan? Bagus. Tetapi kita pun terkadang-kadang dalam kehidupan kita, kita ada hajat kita, kan, nak anak, nak kereta, nak kahwin, nak tu, nak ni. Jadi salah ke kita berdoa minta kepada Allah Ta'ala, ya Allah aku nak kahwin, ya Allah aku nak beli kereta, ya Allah aku nak tu, nak ni, macam-macam. Kita ada hajat kita. Tak apalah, doalah dengan apa doa sekalipun, kan, selagi mana kita minta pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, bukan perkara yang salah, tuan-tuan. Contoh, ada orang dia tak reti doa bahasa Arab, bahasa Melayu. Semelayulah. Allah Ta'ala maha mengetahui. Allah Ta'ala yang menjadikan pelbagai bahasa atas dunia ni. Jadi Allah Ta'ala tahu. 5 minit sebelum azan maghrib, doalah ramai-ramai, satu family, satu keluarga. Mustajab doa, tuan-tuan. Mustajab doa. Kemudian sahur, kan? Ketika sahur pun mustajab doa. Paksa diri kita bangun untuk makan sahur. Bukan lepas tarawih morih kita jadikan morih plus sahur. Tak jadi, kan? Itu morih-morih lah orang kita, tuan-tuan, kan? Tak apalah, kita duduk makan berjemaah tu ada pahala, kan? Di dalamnya itu ada silaturrahim. Alhamdulillah, tuan-tuan. Kalau orang nak kata bid'ah, lantak. Kalau dia kata bid'ah, jangan bagi dia makan. Dia tak nak. Kita tak nak sebut perkara tu bid'ah ataupun tidak, kita tak nak bincang. Cuma kita faham makan berjemaah, makan ramai-ramai ni sunnah Nabi SAW. Sunnah Nabi SAW. Jadi ketika sahur, kan, paksa diri kita bangun sahur. Solat sunat 2 rakaat. Tahajud ke, solat sunat taubat ke apa. Jangan witir, witir tak ada 2 rakaat, kan? Apa-apa solat sunat yang lain, 2 rakaat. Kemudian makanlah sikit, kan? Tak mampu makan banyak, tak ada mood, ya? Tak ada selera pagi-pagi, kan? Makan sikit, kan? Kurma dan sebagainya, kan? Kerana waktu tu waktu barakah,
waktu yang ada kebaikan. Perbuatan sahur itu barakah, waktu itu waktu barakah, dua keberkatan dalam satu masa, dalam satu ketika. Kemudian kita berdoa pada Allah Ta'ala, nescaya dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sampailah nanti kita jumpa 10 malam terakhir, kita mencari-cari malam Lailatul Qadar. Cari itu bukan menunggu, tapi dengan beribadah. Semua orang insya-Allah boleh dapat Lailatul Qadar dengan mudah. Allah Ta'ala tak janji saat waktu tertentu, cuma hari malamnya sahaja. Kalau tiap-tiap malam 10 malam terakhir datang sembahyang tarawih, sembahyang berjemaah di masjid, di surau, kena malam Al-Qadar, dia dapatlah. Kerana malam tu berlaku sepanjang malam, bermula daripada maghrib sampai kepada subuh hari. Tapi kalau malam tu tuan-tuan tengok cerita Doraemon, Doraemon lah 1000 bulan tuan-tuan. Malam tu duk gentil kuih, gentil kuih lah 1000 bulan tuan-tuan. Tapi malam tu kalau kita buat ibadah, kena pula sedekah tuan-tuan. Contohlah, bersedekah RM1 tapi macam seolah bersedekah selama 1000 bulan, bahkan lebih. Kan dalam dalilnya kan disebut khairun min alfi syahr, lebih baik daripada 1000 bulan. Lebih baik tuan-tuan. Itu sebab suka saya ingatkan tuan-tuan, bulan Ramadan ni tuan-tuan, Allah Ta'ala sebutkan dalam Al-Quran, innama yuwaffa sabiruna ajrun bighairi hisab. Sesungguhnya bagi orang yang sabar ini, Allah Ta'ala anugerahkan kepada mereka ganjaran dengan ganjaran pahala yang tak terhitung banyaknya, bighairi hisab, unlimited pahala. Sekarang orang guna perkataan unlimited, ya, kita main internet kan zaman moden, unlimited internet, unlimited call, unlimited SMS, semua kita nak unlimited kan. Dalam masa sama kita nak unlimited pahala. Dan kalau kita baca tafsir, yang disebut golongan orang yang sabar ini siapa? Yani golongan orang yang menahan diri daripada makan dan minum, orang yang puasa, menahan nafsu diri dia. Itu sebab kalau kita baca dalam kitab Tibyan fil Adab Hamalatil Quran, kitab yang disusun oleh Imam Nawawi rahimallahu taala tentang adab dengan Quran. Kan? Imam Nawawi tulis dalam tu tuan-tuan. Kan? Menjadi kelaziman orang-orang terdahulu daripada kalangan para sahabat dan selepas daripada mereka, orang alim, orang soleh, mereka suka mengsandingkan dua amalan. Antaranya apa dia? Puasa dan amalan-amalan yang lain. Jadi amalan puasa itu akan disandingkan dengan amalan contoh sedekah, dengan amalan sembahyang malam, dengan amalan baca Quran ataupun khatam Quran. Siang hari puasa, nanti malam khatam Quran ataupun baca Quran. Siang hari puasa, dalam masa sama bersedekah. Siang hari puasa, kemudian malam sembahyang malam, contoh. Kenapa? Dengan ibadah puasa tambah ibadah-ibadah yang lain, jadi ibadah yang lain itu dia dapat pahala, unlimited pahala, pahala yang tak terhitung banyaknya. Kita bukan ada duit banyak, ribu-ribu nak pergi buat umrah sembahyang kat Masjidil Haram 100 ribu. Tapi Allah Ta'ala sayang umat Muhammad ini, umat Nabi Muhammad, kita ni lah. Allah Ta'ala sayang kita, duduk kat Malaysia pun boleh dapat pahala, bahkan bukan 100 ribu, unlimited pahala. Syarat dia apa? Puasalah. Puasa tu mengajar kita jadi orang sabar. Nabi SAW sebutkan as-siyamu nisfus sabar. Kan? Puasa ini sebahagian daripada sabar. As-sabru nisful iman. Sabar ini sebahagian daripada iman. Jadi dengan sebab puasa kita sabar, dengan sebab sabar dapat ganjaran pahala daripada Allah Ta'ala yang tak terhitung banyaknya. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Ta'ala, jadi kita sambung pengajian kita pada pagi ini membicarakan hadis yang ke-15, yakni di antara ciri-ciri keimanan, yakni perkataan yang baik, menjaga hak tetamu dan tetangga. An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, man kana yu'minu billahi yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut, wa man kana yu'minu billahi yawmil akhir falyukrim jarahu, wa man kana yu'minu billahi yawmil akhir falyukrim daifahu.
daripada Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, dia hendaklah berkata yang baik atau diam. Sesiapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, dia hendaklah memuliakan jiran tetangga. Sesiapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, dia hendaklah memuliakan tetamunya. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Jadi faedah seterusnya yang boleh kita ambil daripada hadis ini, iaitu adab-adab ketika mana berbicara. Di dalam Islam terdapat beberapa adab ketika mana kita berbicara. Yang pertama, seorang Muslim berhati-hati agar bercakap hanya pada perkara-perkara yang bermanfaat dan menahan diri dalam apa jua keadaan daripada bercakap dengan perkara-perkara yang haram. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Quran menyifatkan orang-orang mukmin, wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun, yakni dan mereka yang menjauhkan diri daripada perbuatan dan perkataan yang sia-sia. Jadi adab yang pertama, yakni bercakap hanya pada perkara yang penting-penting sahaja. Lebih-lebih kita bulan Ramadan ini, lima perbuatan yang menyebabkan jahanam pahala puasa kita. Yang pertama, Nabi sebut apa? Cakap bohong, habis rosak pahala puasa. Yang kedua, ribah, duk ngumpat orang, duk cerita pasal orang. Tak payahlah tuan-tuan cerita pasal orang, pasal kita pun belum settle lagi tuan-tuan. Kan? Ha, kita ni sibuk cerita hal orang, kita ni dalam kubur nanti belum tentu lepas amalan kita. Kita kadang sibuk fikir amalan orang, kita sendiri tak bergerak-gerak. Jadi jangan ada sifat ribah mengumpat ni tuan-tuan. Kemudian apa lagi kata Nabi SAW? Yang ini bersumpah palsu. Bersumpah palsu. Ada orang dia suka tuan-tuan, dia meniaga, mungkin bukan bangsa kita lah. Ada bangsa ni tuan-tuan, dia kalau meniaga suka bersumpah-sumpah tuan-tuan. Wallahi sedap, wallahi. Semua duk sumpah tuan-tuan. Ataupun bersumpah palsu menjadi saksi palsu tuan-tuan. Menjadi saksi palsu. Dan orang tu dah memang buat salah, buat kesilapan, tapi dia kata orang tu tak buat salah, tak buat kesilapan. Tak betul tuan-tuan. Mengadu domba lagi kan? Namimah, mengadu domba tuan-tuan. Saya ada satu baru-baru ni lah tuan-tuan, ada satu grup WhatsApp satu kampung ni lah, memang dimasukkan nama saya dalam tu. Saya ni ada satu tahap, kalau saya angin, memang saya angin lah, saya dah tak nampak siapa-siapa kat depan, saya bagi je tuan-tuan. Tapi susah nak angin lah. Jadi selalu saya pesan dalam kuliah, saya sebut kan, jangan gaduh-gaduh lah buat politik ni. Perbezaan Allah Ta'ala jadikan manusia pun ada laki perempuan khunsa, pelbagai bangsa dan bahasa dan budaya kan, pelbagai warna kulit kan, ada perbezaan. Kenapa kita nak jadikan perbezaan itu sebagai sebab berlakunya permusuhan dalam kita umat Islam? Berbeza-bezalah tuan-tuan kan. Kalau kita kata orang tu yang kita bezakan pandangan dengan dia, kita kata dia salah, doakan mudah-mudahan dia dapat hidayah daripada Allah. Imam Syafi'i tuan-tuan, bila nak berdebat, apa yang Imam Syafi'i sebut? Imam Syafi'i kata apa? Bila nak berdebat, bila diajak berdebat, beliau kata apa? Aku harap kan hujah kamu betul supaya aku boleh ikut engkau. Kita tuan-tuan, aku betul, kau semua salah. Ini kita, Imam Syafi'i, aku harap hujah kamu betul supaya aku boleh ikut engkau. Adab tuan-tuan, ini adab berbeza pandangan tuan-tuan, berbeza pandangan. Jadi jangan berbalah. Saya tengok dalam grup WhatsApp tu ada seorang ni memang kaki balah tuan-tuan. Dia suka tuan-tuan bawa satu-satu isu saja nak panaskan orang kata grup WhatsApp tu. Dah orang yang tak puas hati kumpulan lain duk hentam ni, hentam dia, hentam. Saya tengok dah nak sampai waktu maghrib.
Ini waktu ni duk nak berbuka, waktu mustajab, baik berdoa. Saya balas. Saya kata apa? Saya sebut dalam grup tu, saya kata kan, saya pun tak ingat apa tulis tuan-tuan, cuma saya sebutlah kan, kita ni orang Islam ni sepatutnya bersatu padu, saling menghormati antara satu sama lain kan. Kemudian ni yang dah tua-tua kan, kubur kata kubur apa, rumah kata pergi, kubur kata mari ni kan, biarlah jadi orang yang sihat akalnya, jangan orang jadi orang bodoh. Lebih kurang macam itulah tuan-tuan. Memang sengaja je saya sebut gitu. Saya tahu yang buat hal tu, buat perangai tu orang tua-tua. Salah ke saya kata tua-tua? Tak salah, memang dia tua kan. Kemudian bodoh, bodoh tak semestinya orang muda, orang tua pun boleh jadi bodoh kalau tak belajar. Bodoh ni bukan penyakit orang muda, penyakit semua peringkat. Saya bagi yang tu, orang tak cukup akal, saya tambah. Ni yang namanya hikmah dalam berdakwah. Dakwah. Terkadang kita kena sentuh orang tu dengan sentuhan yang agak kasar. Kita cakap lembut-lembut tuan-tuan, dia buat bodoh je tuan-tuan. Ada orang macam tu tuan-tuan. Ustaz ni baguslah, dia kuliah cakap lembut je. Yelah, lembut je, tapi tak ambil pengajaran. Oh, cuba bila kasar, ustaz ni kasar betul lah. Ketika tu baru dia ingat tuan-tuan. Dia ingat tu dua perkara. Sama ada dia tersentak untuk dia sedar, ataupun dia tersentak dan dia benci dengan dakwah tu. Tak suka. Pada saya, saya dah tegur tu saja. Lepas tu ada orang balas, panas ke? Pada saya, lantak kau, saya tak jawab lagi lah. Terus grup tu senyap sampai hari ni tuan-tuan. Terus gerak senyap grup tu tuan-tuan. Ni bulan Ramadan kan? Jangan kita bangkitkan isu-isu yang boleh menyebabkan pertelagahan di kalangan umat Islam tuan-tuan. Kadang-kadang isu tu pun belum tentu apa cerita dia. Jangan termasuk dalam perkara menyebarkan perkara-perkara palsu tuan-tuan. Fitnah. Kalaupun betul tuan-tuan, kadang-kadang kita sembang cerita pasal seseorang yang boleh jadi ghibah, ngumpat tuan-tuan. Tak betul juga. Kemudian kadang-kadang perkara tu kecil, kita besar-besarkan. Kita jadi batu api tuan-tuan. Kita adu domba, jadi namimah tuan-tuan. Ini amalan-amalan jahanam pahala puasa kita tuan-tuan. Usap. Ini jaga adab ketika berbicara, berbicara pada perkara yang yang elok-elok, yang betul-betul sahaja tuan-tuan, yang bermanfaat. Kemudian tadi dalil surah Al-Mu'minun pada ayat ketiga tadi. Ini nak tunjuk ciri orang yang beriman, yang mana mereka ini menjauhkan diri daripada perbuatan dan perkataan yang sia-sia. Orang beriman, dia tak buat perkara yang sia-sia. Dia tak buat perkara yang lara. Dia tinggalkan. Dia tak lakukan perkara ni. Dia hanya menumpukan pada perkara yang baik-baik sahaja tuan-tuan. Kita ni tuan-tuan, kita boleh bahagi dua. Ada orang dia tak mampu buat baik, tapi sekurang-kurang dia diam, tak kacau orang. Tak apalah tuan-tuan. Betul kan? Kita tak mampu nak cakap, mu nak cakap kita ni pun bahasa boleh tahan juga. Contohlah, tak mampu nak cakap baik, sekurang-kurangnya diam pun jadilah tuan-tuan. Ini hari ni tuan-tuan. Itu sebab dalam berbicara ni kena hati-hati. Kena fikir panjang lah. Saya cakap ni pun ialah pengalaman saya, kita ni meningkat usia kan, macam-macam pengalaman kita jumpa dalam kehidupan kita. Saya ambil contoh mudah lagi ni tuan-tuan. Kadang-kadang kita ni agresif sangat, ialah orang muda tuan-tuan, darah muda. Tu juga yang berlaku pada saya dulu. Contoh tuan-tuan, sekarang ni kerajaan benarkan sembahyang saf rapat tuan-tuan. Sebenarnya tak rapat mana pun, dia kena ikut ukuran sejadah tuan-tuan. Tuan-tuan buat sejadah kecil, dapatlah rapat sikit. Sejadah besar, standard-standard ni mana rapat tuan-tuan. Jadi ada orang dia marah tuan-tuan, dia tak suka, macam-macam lah kata tuan-tuan. Dari segi pendalilan, dari segi hukum syarak betul lah, tapi dari segi adabnya tak betul tuan-tuan. Itu sebab Allah Ta'ala sebutkan dalam Al-Quran, ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulul amri minkum.
taat pada Allah, taat pada Rasul dan pemimpin daripada kalangan kamu. Kalau orang tak faham saya cakap ni, dia akan cakap, ustaz ni jadi kaki ampu pemimpin lah kerajaan, hukum syarak pun ustaz langgar. Kita kena timbang kemudaratan. Saya tak nak timbang mudarat bab kesihatan. Saya nak timbang, nak ajak kita fikir, tuan-tuan. Daripada dia bagi kita macam ni, jarak sikit, sampai satu tahap nanti dia kata tak apa, kita tarik balik undang-undang ni, yang lagi jarak jauh. Mana yang tuan-tuan nak? Itu sebab kadang-kadang ni dengan pemimpin, dia kena ada sifat, kita kata macam tarik tali. Tak boleh ketat sangat, tak boleh kendur sangat, tuan-tuan. Kalau ketat sangat dia putus, pop habis, tuan-tuan. Kalau kendur sangat nanti berbelit, tuan-tuan. Dia kena sederhana. Tu ulama ajar kita, cerdik, kena cerdik, tuan-tuan. Tu sebab contoh isu di Syria, tuan-tuan. Kan? Yang mana ketat-ketat ni, oh jihad, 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 jihad. Adakah sah jihadnya, tuan-tuan? Akhirnya apa yang berlaku, tuan-tuan? Banyak yang meninggal dunia. Banyak yang mati, tuan-tuan. Terkorban disebabkan perbalahan orang Islam, tuan-tuan. Saya tak nak sebut isu Syiah, kerana di Syria bukan isu Syiah. Di Syria isu dia antara kerajaan dengan rakyat yang tak suka kerajaan. Akhirnya dua-dua pihak, tuan-tuan, kalau pepatah Melayu kata apa, menang jadi arang, kalah jadi debu. Apa manfaat untuk umat Islam? Tak ada, tuan-tuan. Itu sebab sebahagian ulama di Syria, mereka berpendirian, mereka menyokong kerajaan, mereka berpendirian apa yang berlaku itu bukan satu jihad, tapi satu pemberontakan, tuan-tuan. Contoh, tuan-tuan, saya ambil contoh di Mesir, tuan-tuan. Kalau Al-Azhar ni tak main tarik tali dengan kerajaan Mesir, dah lama tutup, tuan-tuan, bungkus. Nak pergi belajar haram, memang tak dapatlah nak datang Al-Azhar, tuan-tuan, Mesir. Tapi tarik tali kerana ada benda yang lebih besar lagi. Pendidikan untuk rakyat itu lebih besar. Satu hari nanti rakyat akan berubah sebab dia faham. Kalau sekadar undang-undang boleh ubah rakyat, tuan-tuan, kita kat Malaysia ni undang-undang keras pun orang langgar je, tuan-tuan. Orang tak peduli. Tapi kalau kita berjaya didik rakyat melalui pendidikan, kan, secara automatik rakyat sendiri akan ikut undang-undang, tuan-tuan. Kerana dia belajar, dia faham. Ini kelebihan, tuan-tuan. Jadi di Mesir, Al-Azhar tarik tali dengan kerajaan, tuan-tuan. Samalah kita kat Malaysia ni, tuan-tuan, kan? Kerajaan mungkin dia ada alasan dia tersendiri dari segi sudut kesihatan. Kita ikutlah, tuan-tuan. Jadi nikmat yang ada ni kita syukuri betul-betul. Itu sebab saya sebut, jangan mudah mulut kita berkata-kata. Jangan mudah menulis di media sosial, kutuk sana, kutuk sini. Sedangkan di sebaliknya apa yang berlaku pun kita tak tahu, kan? Dan dalam masa yang sama, kekalkan nikmat yang kita ada ni dan berusaha kepada dapat nikmat yang lebih lebih besar. Jangan mudah-mudahkan kita kata ni, kita gitu, nak sampai raya 29 Syawal kerajaan umumkan PKP, habis kita, tuan-tuan. Bukan kita yang buat dasar undang-undang, tuan-tuan, mereka. Jadi tu kena main tarik tali, tuan-tuan. Benda kadang-kadang lebih kurang. Jadi sembahyangnya sah, cukuplah, tuan-tuan. InsyaAllah Allah Ta'ala tahu. Ini para alim ulama mengajar kita, tuan-tuan. Itu sebab dengan media sosial ni hati-hati. Jangan mudah respon, jangan mudah like, jangan mudah share. Komen jauhkan sekali, tuan-tuan. Saya memang itulah prinsip saya. Tengok je, saya ada Facebook, saya tengok lah, tuan-tuan. Kalau share pun share benda yang senang cerita, bukan perkara fitnah. Contoh baru-baru semalam, tuan-tuan, kerajaan Saudi umumkan untuk tahun ini haji 1 juta orang. Tak tahulah Malaysia mungkin tinggal mungkin 10-15 ribu je dapat pergi buat haji, tuan-tuan. Ada orang melentung, oh Saudi ni, orang dah bagi pergi je, tak bagi insyaAllah pergi waktu yang lain. Bukan berdosa pun, bukan kita yang melarang. Yang melarang tu kerajaan dia. Dia melarang pun ada sebab dia, ada alasan dia.
Kemudian tabung haji kan dalam seminggu ni asyik cerita subsidi-subsidi tuan-tuan. Oh, ada orang marah tabung haji tu gini nak naikkan harga semua. Syarat pergi haji ni mesti mampu. Tak mampu, dah diam je lah. Carilah duit lagi. Usaha lagi. Bagi subsidi sampai sampai tahap separuh, lebih separuh tuan-tuan. Kita pergi haji RM10,000. Kan? Tapi tabung haji tanggung sampai hampir RM25,000 tuan-tuan. Tahun ni lebih daripada RM25,000 tuan-tuan. Tuan-tuan bayar RM10,000 tu tak ada apa tuan-tuan. Pergi umrah pun sekarang pun kalau ikut pakej dekat-dekat pun dekat dah RM9,000 tuan-tuan. Kalau duduk jauh sikit pun dah RM6,000-RM7,000 tuan-tuan. Jadi itu dapat subsidi daripada tabung haji. Tak, kalau dinaikkan sedikit lah, saya rasa akan naik. Mungkin jadi 11-12, paling tinggi pun RM15,000. Jangan marah tuan-tuan. Itulah realiti hari ini tuan-tuan. Semua serba-serbi naik. Jadi usaha lagi lah. Kalau tak cukup duit, carilah duit, kerjalah. Kumpul lagi. Dia macam ni lah tuan-tuan saya nak sebut. Itu sebab kena jaga lidah kita. Jangan mudah komplain. Pergi haji, pergi umrah ni bukan sebab kita ada duit. Pergi haji, pergi umrah ni sebab Allah Ta'ala nak jemput kita. Jadi tetamu dia. Ada orang duit kepuk-kepuk tuan-tuan. Kan? Tapi dia tak sampai-sampai pun sana. Ada orang kerja siang apa? Kerja siang apa, pagi, petang, siang, malam lah kita bekerja. Kumpul duit tuan-tuan. Sungguh-sungguh kan? Allah Ta'ala nak dia sampai, dia sampai tuan-tuan. Itu je. Tapi kalau Allah Ta'ala tak takdirkan untuk jadi tetamu Allah, kumpullah duit kepuk-kepuk pun belum tentu sampai tuan-tuan. Yang penting kita usaha sahaja. Kesan ataupun kita kata natijah daripada usaha, kita serah pada Allah Ta'ala. Kemudian perkataan yang tidak berguna dan sia-sialah, sia-sia ialah perkataan yang batil, seperti mengumpat, kan, mencemari kehormatan orang lain, yakni menghina dan sebagainya. Jaga. Jangan kita hina-hina orang sesuka hati, tuan-tuan. Kemudian yang kedua, tidak banyak berbicara walaupun pada perkara yang harus. Jangan banyak berbicara walaupun perkara yang boleh kita bicarakan. Kerana boleh jadi yang harus itu membawa kepada yang haram atau makruh. Imam Tirmizi meriwayatkan daripada Ibnu Umar, yakni anak kepada Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu taala anhu, yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la tuqsiru kalama bighairi zikrillah. Fa inna kasratal kalami bighairi zikrillah qaswatun lil qalbi wa inna ab'adan nas minallahi qalbu qasi. Janganlah kamu sekalian banyak berbicara pada yang bukan zikrullah. Nabi sebut jangan banyak berbicara pada perkara yang bukan untuk mengingati Allah. Benda lara lah, benda yang tak ingat kita kepada Allah. Kerana banyak bicara pada yang bukan zikrullah akan membawa kepada keras hati. Membicarakan pada perkara yang tidak mengingati Allah Ta'ala akan menyebabkan hati kita kerah, tuan-tuan. Saya bila sebut hati kerah ni, hati mati ni, tuan-tuan, perkara ni dah lama dah, tuan-tuan. Saya ulang-ulang kali saya sebut. Kat sini Alhamdulillah surau An-Nur, bukan saya sebab kuliah sini saya puji tuan-tuan. Kalau benda tak betul saya cakap juga kan? Tapi surau An-Nur ni boleh jadi contoh tuan-tuan. Boleh jadi contoh pada surau ataupun masjid lain tuan-tuan. Contohnya saya nak sebut isu dia apa tuan-tuan. Masuk Ramadan je tutup kitab, tutup kuliah, tutup mikrofon tuan-tuan. Semayang terawih je, lain tak payah. Kan? Ini mengarut tuan-tuan. Mengarut. Kan kalau kita tegur alasan dia apa, bulan Ramadan orang tak nak dengar kuliah ustaz, tak ramai pun. Surah An-Nur ni ramai je. Dulu tak ramai juga, saya tahu tuan-tuan. Saya pun dah berapa lama kat sini tuan-tuan. Kan? Dulu pun tak ramai pun. Mula-mula tuan-tuan.
Lama-lama bila orang tahu ada kuliah apa, orang mula datang-datang. Dia sebenarnya apa tuan-tuan? Bila kita mulakan sesuatu kebaikan, contoh majlis ilmu, kan? Allah Ta'ala nakkan kebaikan kepada hamba-hambanya, kan? Kan Nabi SAW sebutkan, "Man yuridullahu khairan yufaqihu fid-din." Kan? Ya, ini bila mana Allah Ta'ala nakkan kebaikan kepada hambanya, dia berikan faham agama. Nak jadi orang baik ni, baik ni baik pada sisi agama. Kalau baik cakap lemah lembut tuan-tuan, kan? Tapi itu bukan baik selagi dia tak faham agama. Ada orang tuan-tuan kan, tak tutup aurat tapi cakap elok tuan-tuan. Adakah masuk dalam kebaikan lagi? Belum, sebab dia tak faham. Jadi nak faham agama ni macam mana? Mesti ada tempat belajar agama lah. Tapi kalau duk tutup-tutup tak ada kuliah tuan-tuan, kan? Macam mana nak faham agama? Akhirnya orang yang Allah Ta'ala nak beri hidayah ni, Allah Ta'ala hantar dia pergi belajar tempat lain. Hantar tu bukan hantar faham cara faham ni, maksudnya didorongkan hatinya tu, kan? Dijodohkan tempat belajar tu. Contohlah, saya bagi contoh, kalau surah An-Nur ni tak buat majlis ilmu, orang section 20 ni Allah Ta'ala beri dia hidayah nak belajar agama, dia tengok surah ni tak ada, baik aku pergi surah tempat lain, akhirnya memang kosonglah surah, sebab tak ada, tak ada satu aktiviti yang menarik orang untuk nak join sekali. Tapi sebab buat, asalnya memang tak ada. Tuan-tuan, kita dalam kehidupan ni, nak kata kehidupan tuan-tuan, lazimnya kita berkahwin tuan-tuan, asalnya kita hidup seorang kan, kemudian nanti ada isteri jadi dua orang, kemudian nanti dapat anak tiga orang, kadang-kadang lompatlah jadi empat orang dapat kembar. Lazimnya itulah kehidupan, fitrah manusia Allah Ta'ala jadikan, kan? Sunatullah. Dia bermula daripada sedikit, kemudian baru ramai. Nabi dakwah tuan-tuan, adakah turun wahyu hari itu besok terus dah ribu-ribu orang ikut Nabi? Tak tuan-tuan, sikit-sikit, kan? Kawan-kawan, kerabat Nabi sikit-sikit, kan? Nabi dakwah 23 tahun tuan-tuan, banding umat Islam sekarang ni tuan-tuan, mana lebih ramai? Zaman Nabi ramai ke zaman ni ramai tuan-tuan? Maksudnya dia, ini fitrah sunnatullah Allah Ta'ala jadikan, sikit-sikit lah dia naik, daripada sikit jadi semakin ramai, ramai dan ramai tuan-tuan. Samalah majlis ilmu, mula-mula sikit tuan-tuan orang dengar kuliah, lama-lama ramai, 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 ramai contoh tuan-tuan. Saya dulu mengajar tuan-tuan, mula-mula nak cakap pun tunggang-langgang lagi tuan-tuan, kan? Pening tuan-tuan. Yalah, kita baru mula nak mengajar tuan-tuan, mula nak bagi kuliah, gugup dan sebagainya. Mula orang sikit, lama-lama makin ramai, ramai, ramai tuan-tuan. Ini sunnatullah Allah Ta'ala jadikan, memang gitu sikapnya tuan-tuan. Tapi kalau tutup, pap, tak ada kuliah tuan-tuan. Tak pernah nak buat, kan? Atas alasan tak ramai tuan-tuan. Bukan rasa tak ramai, tak pernah buat, mana tahu ramai tak ramai. Akhirnya habis hanyut gitu ni. Kenapa saya tegur tuan-tuan? Para alim ulama sebut tuan-tuan, apa dia? 3 hari tak belajar ilmu, mati hati tuan-tuan. Bukan 3 hari tak beramal, 3 hari tak belajar ilmu, mati hati. Kita sembahyang tarawih tak miss sebulan tuan-tuan. Tapi dengan sebab tak belajar ilmu, tarawih kita tu sekadar jadi tarawih je tuan-tuan. Beza orang yang beramal dengan ilmu dengan orang yang beramal tanpa ilmu. Kan banyak hadis-hadis Nabi SAW sebut tuan-tuan, syaitan ni lebih takut kepada orang alim daripada orang yang jahil, walaupun syaitan lebih takut kepada orang yang berilmu daripada ahli ibadah tapi dia jahil. Tu yang hati kita tak berubah, sikap tak berubah. Datanglah berapa puluh tahun Ramadan kita tuan-tuan, saya umur nak masuk 40 tuan-tuan, tuan-tuan dah umur 50, 60, 70 dah tuan-tuan. Puluh tahun kita jumpa Ramadan tuan-tuan. Dalam ni saya tak boleh cakap lah, memang tuan-tuan kaki datang masjid, datang surau. Ni yang kat luar tak dengar ni tuan-tuan, tak dengar tuan-tuan. Ini tuan-tuan bagi majlis ilmu dia tak datang, yang tak ada majlis ilmu lagi haram tak datang tuan-tuan. Tak dengar tuan-tuan.
10 tahun sembahyang tarawih, sepatutnya keluar Ramadan dia jadi lebih baik, lebih baik, lebih baik, lebih baik, sepatutnya. Tapi kenapa tak jadi gitu? Secara mudah kita faham ginilah. Dia beramal tapi amalnya bukan didasarkan dengan ilmu. Akhirnya dia tak beri kesan pada hati. Akhirnya keluar Ramadan gitu-gitu juga perangai dia, tuan-tuan. Sebab ada setengah masjid, setengah surau ni, masuk Ramadan Syawal tutup majlis ilmu, berhentikan majlis ilmu. Kan cakap lebih-lebih tegur dia, kata ustaz ni ustaz sampul. Saya kalau orang cakap macam ni, saya cakap mudah, kalau macam tu tak apalah, saya tak nak kuliah kat sini lagi lah, saya nak berhenti. Saya macam tu je, tuan-tuan. Kata kita ustaz sampul, contohlah kan. Sakat bagi sampul sikit, kira pula tuan-tuan. Contohlah. Sedangkan ni penting untuk masyarakat, tuan-tuan. Penting untuk masyarakat, tuan-tuan. Dah lah tak ada kuliah, tak bagi tahu pula tuan-tuan. Cubalah WhatsApp, ustaz, kami minta maaf, Ramadan dengan Syawal kuliah ditangguhkan. Bagi tahulah. Tak ada yang bagi tahu saya nak desak, kena buat juga kuliah. Ana tak kira, anak nak kuliah juga. Tak ada. Surau tu bukan saya punya, masjid tu bukan saya punya, lantak engkau lah. Kau punya pentadbiran. Saya pun tak kisah, tuan-tuan. Contoh, hujung bulan ni saya pergi umrah. Bulan Syawal saya pergi lagi umrah, bawa jemaah. Sebab apa? Orang tak nak kuliah, baik saya pergi umrah. Kan? Contoh. Kan? Ada pula, tuan-tuan. Kan? Ucapan raya pun tak pernah. Ucapan apa ni, selamat Ramadan, selamat raya pun tak ada, tuan-tuan. Surau ni, tuan-tuan, saya jadi saksi. Saya bukan nak bodek ahli jawatan kuasa surau ni. Setiap kali raya, tuan-tuan, akan hantar mesej raya pada saya. Selamat hari raya daripada, kan, ahli jawatan kuasa surau An-Nur. Tuan-tuan, ucapan raya je, tuan-tuan. Kalau bagi duit raya, tuan-tuan, lagilah seronok, tuan-tuan. Tapi tuan-tuan, kita ni, saya sejuk hati, tuan-tuan, seronok. Orang ingat, tuan-tuan. Orang ingat wish kita ataupun beri ucapan raya pada kita, tuan-tuan. Seronok, tuan-tuan. Ini kita kuliah bertahun-tahun lamanya, tuan-tuan. Kalau istilah disebut, datang tak dijemput, balik tak dihalau. Macam tak ada, macam tak wujud, tuan-tuan. Saya ada 2-3 tempat ni memang saya dah berhenti je kuliah, tuan-tuan. Saya kata saya dah tak nak datang dah. Kenapa? Fikir sendirilah. Tak ada adab, tuan-tuan. Saya tak palau duit, kan? Kurang-kurang adab lah, tuan-tuan. Tak hormat saya sebagai ustaz, sebagai guru, hormatlah saya sebagai tetamu, tuan-tuan. Saya bukan ahli karya, saya orang luar datang. Hormat saya sebagai tetamu, tuan-tuan. Tapi tak buat gitu. Kemudian sambutan hari guru. Yang mengajar ni guru lah, walaupun tak panggil cikgu, tuan-tuan. Orang guna istilah ustaz, kan? Bila hari guru 16 Mei, hantarlah sikit WhatsApp, selamat hari guru ustaz, kan? Kami mohon minta halal dengan ilmu yang ustaz sampaikan pada kami. Contoh, kan? Sedap, sejuk hati, tuan-tuan. Ada budaya dalam masyarakat kita ni, masjid surau, saya suka benda tu, kan? Antaranya, kalau selalunya bulan Ramadan ni saya datang kuliah, kan? Ni ustaz, ada kain plekat raya untuk ustaz. Walaupun saya pakai kain plekat untuk tidur je kat rumah, tuan-tuan, kan? Tapi seronok, tuan-tuan. Walaupun nilainya tak adalah mahal, mungkin bawa RM50, kan? Tapi tuan-tuan, bila orang bagi pada kita tu, rasa macam, aku dihargai. Seronok, tuan-tuan. Seronok. Ini adab akhlak. Sebab contoh surau ni, saya suka surau ni, tuan-tuan. Kan? Apa yang ada tu kekalkan. Kenapa? Daripada benda perkara yang baik-baik ni, barakahnya, tuan-tuan, kan, dia akan nanti dapat pada masyarakat kat sini, tuan-tuan. Saya tahu surau ni masa mula dulu saya kuliah struggle juga, tuan-tuan. Jemaah pun tak ramai. Tapi ahli jawatan kuasa yang menguruskannya itu menguruskan dengan penuh adab dan akhlak, tuan-tuan. Akhirnya alhamdulillah surau ni makin ramai, makin ramai, makin ramai.
Bahkan orang yang bukan Seksyen 20, Seksyen 19 datang sembahyang dengan kuliah kat sini, tuan-tuan. Sebab apa? Bukan sebab ahli jawatan kuasa tu pandai pujuk orang, tak. Tapi sebab dia buat kerja kerana Allah dan ada adab dan akhlaknya, akhirnya Allah Ta'ala bagi barakah. Allah Ta'ala nakkan kebaikan pada hamba-hambanya, dihantar tempat yang baik-baik, antaranya surau An-Nur ni, tuan-tuan. Jadi kekalkan. Tak cukup ahli jawatan kuasa, masyarakat karyah kat sini pun jaga adab akhlak sungguh-sungguh. Mudah-mudahan dengan keberkatan itu makin ramai jemaah kat sini, tuan-tuan. Wallahu ta'ala a'lam. Mudah-mudahan sedikit apa yang saya kongsikan pada pagi ini sedikit sebanyak jadi panduan untuk kita bersama. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala menerima amal-amal soleh kita dan diganjari dengan ganjaran yang besar, yakni mendapat syurga Allah subhanahu wa ta'ala di hari akhirat kelak nanti. Jadi sebelum saya tutup majlis pada pagi ini, sedikit informasi macam saya sebutkan tadi. InsyaAllah hujung Ramadan ini, 28 hari bulan 4 ni, saya akan melaksanakan ibadah umrah dan Syawal lah. Jadi lebih kurang sebulan saya kat sana. Macam saya sebutlah, orang tak nak kuliah dan tak ada lah, saya pergi sana, tuan-tuan. Saya tak susah hati sebab saya dihantar, jadi saya tak keluar duit lah. Jadi peluang kalau tak pergi, rugi, tuan-tuan. Ini apa, rezeki untuk saya lah. Dan saya doakan tuan-tuan, puan-puan, ibu ayah sekalian pun insyaAllah dapat rezeki yang sama. Jangan pernah berhenti berdoa. Ini bulan Ramadan, bulan barakah. Tadi saya sebut waktu-waktu saat mustajab doa. Doalah, minta lah. Kan? Kalaupun tahun ni ada 1 juta je kota, doa mudah-mudahan kita masuk daripada kalangan 1 juta tu. Tak mustahil, tuan-tuan. Pada sisi Allah Ta'ala tak ada apa yang mustahil. Kun fayakun, jadi maka jadilah, tuan-tuan. Tapi yang penting doalah, mesti ada usahanya, tuan-tuan. Allah Ta'ala ni melihat juga kepada usaha hambanya, tuan-tuan. Di sebalik usaha itu Allah Ta'ala melihat kesungguhan hamba dia. Jadi sungguh-sungguh kita doa minta pada Allah Ta'ala. Jadi yang pertama, tuan-tuan, kalau ada sesiapa yang berhajat nak saya buatkan tahlil di Tanah Suci, tuan-tuan boleh WhatsApp nama pada saya. Percuma je, tuan-tuan. Saya boleh kongsi nombor telefon saya. Kalau ada siapa nak, boleh catat ataupun boleh ambil nombor telefon saya, 017-399-0337. Saya ulang lagi sekali, 017-399-0337. Saya ulang lagi sekali, 017-399-0337. Jadi kalau ada sesiapa berhajat nak buat, nak saya buatkan tahlil di Tanah Suci, boleh WhatsApp nama pada saya. Selalu lepas solat fardu, saya duduk-duduk itikaf dalam masjid, dan saya buatkan tahlil. Buat peringkat-peringkat lah. Banyak nama, kadang-kadang sampai 1000 lebih nama, tuan-tuan. Jadi kita buat sikit-sikit-sikit, habiskan. Dan dalam masa 10 hari ada kat Tanah Haram, contoh. Kemudian yang kedua, kalau ada sesiapa berhajat nak buat akikah ataupun nak sedekah daging. Kalau akikah ni, inilah dapat bayi, dapat baby ni, kan? Nak buat akikah kat Tanah Suci dan masa sama nak sedekah daging, satu ekor kambing RM650. RM650 satu ekor kambing, termasuk upah sembelihan dan pengurusan. Sebab kami buat dekat rumah sembelih kerajaan, ialah kerajaan Saudi. Kambing berat lebih kurang dalam 30 ke 40 kilo. Memang besar. Tak adalah besar sangat, ni kes sederhana punya lah. Ada lagi mahal sampai RM1,000 pun ada. Ikutlah, tuan-tuan. Saya letak RM650 tu, itu yang sederhana lah. Ada murah lagi kalau tengok kat Facebook kan, RM400 pun ada. RM250 saya tak tahu. RM400 ada. Tapi kecil sangat lah. Kita nak bagi orang makan kan, takkan nak bagi tulang, hisap-hisap tak puas, nak daging. Jadi saya memang letak harga RM650 termasuk dengan upah sembelihan dan apa ni, pengurusan kat sana. Okey. Jadi tinggal 5 ekor je, tuan-tuan, kekosongan. Saya tak ambil banyak-banyak sebab saya bukan buat berniaga. Kan?
saya nak tolong kalau ada siapa nak buat. Jadi saya 10 ekor je setakat ni, 5 ekor dah bertuan, tinggal 5 ekor lagi. Saya pergi sana sekejap je buat, selesaikan dalam masa 2 jam. Jadi tak boleh ambil masa lama sebab kita nak bawa jemaah, tak boleh tinggal lama sangat jemaah. Jadi saya tak ambil banyak. Kemudian seterusnya, macam saya sebut tadi, kalau nak buat sedekah daging lah, kita nak buat korban, bukan musim korban. Korban saya tak buat lah, saya rasa sini lebih bagus lah buat korban, kan? Kat sana banyak sangat masa tu kambing. Kemudian kita nak buat akikah, kita pun dah tak ada anak, kan? Akikah diri sendiri pun dah selesai, kan? Cucu pun tak ada, kan? Contoh. Jadi tuan-tuan beli seekor kambing, macam saya sebutlah, 650 sembelih daging, beri kepada fakir miskin kat sana makan, tuan-tuan. Memang kami ada buat program kat sana, yang ni program sabil, beri makan pada apa ni, pada orang kat sana lah. Satu pack tu lebih kurang dalam, kalau duit sana RM10, duit kita dalam RM12 lah, lebih kurang macam tu lah, tuan-tuan, kan? Satu pack. Selalunya nasi Arab dengan ayam potong 4 lah, dapat suku lah dalam tu, dengan air, air kotak ke, air tin ke, air mineral ke, macam tu lah kami bagi. Jadi dengan buat akikah, buat korban ni, buat akikah, buat sedekah daging ni, ambil daging tu, masak, masukkan sekali dalam pack tu, bagi orang makan. Tu yang kita kami buat lah. Jadi kalau ada sesiapa berhajat, tuan-tuan boleh WhatsApp pada saya lah untuk maklumat berkenaan dengan program ni lah, insyaAllah. Kemudian kalau ada sesiapa yang berhajat nak pergi umrah dengan saya, bulan 9 pun saya tak pastilah, saya dengar dah 90 orang kan. Tuan-tuan kalau nak pergi bulan 9, tuan-tuan boleh tanya-tanyalah pada saya, nanti saya check dengan pejabat. Yang saya pasti bulan 1 insyaAllah banyak lagi kosong, bulan 1 tahun depan. Kalau nak pergi bulan 12, kalau ramai saya pergi jugalah. Memang akan ramai, tapi saya sebenarnya bulan 12 cuti sekolah ni, saya kat sana sibuk sangatlah tuan-tuan, ramai orang, kan? Saya tak berapa nak seronok pergi bulan 12. Jadi kalau bulan 1 tu memang orang tak ramai, musim sejuk, kemuncak musim sejuk. Kalau ada siapa nak pergi umrah dengan saya, boleh maklum dengan saya, tuan-tuan. Saya bukan ambil untung apa, tuan-tuan. Saya bawa jemaah je. Ni itu sebab saya kata nak pergi dengan saya, sama-samalah. InsyaAllah di sana nanti saya akan bimbing untuk melaksanakan ibadah, ibadah umrah. Jadi saya nak ambil kesempatan juga, saya nak ucapkan salam Ramadan. Dan kita akan jumpa nanti bulan 6 akan datang. Bulan 5 pun saya belum balik lagi, kan? Bulan 6 akan datang kita akan jumpa. Jadi dah lepas raya. Jadi saya nak ucapkan taqabbalallahu minna wa minkum kullu amu antum bila khair. Mudah-mudahan Allah Ta'ala terima amalan kita semua, insyaAllah, kan? Dan mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan, kan, sebesar-besar rahmat ke atas kita selepas kita keluar daripada bulan Ramadan tahun ini, insyaAllah, tuan-tuan. Wallahu ta'ala a'lam. Kita tutup majlis kita dengan bacaan doa, dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatik, kama nawwatal arda binuri syamsika wal qamarika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, limpahkanlah cahaya hidayah dalam hati kami seperti mana cahaya matahari dan bulanmu, selama-lamanya dalam kerahmatan, keberkatan dan pengampunanmu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami, ampunkanlah dosa kedua ibu bapa kami, ampunkanlah dosa kedua ibu bapa mertua kami, ampunkanlah dosa pasangan kami, ampunkanlah dosa anak-anak kami, ampunkanlah dosa seluruh ahli keluarga kami yang dekat maupun yang jauh, ampunkanlah dosa jiran-jiran dan sahabat-sahabat kami, ampunkanlah dosa guru-guru kami, ampunkanlah dosa seluruh umat Islam,
Ampunkanlah juga dosa orang-orang yang khianat dan melakukan kezaliman ke atas kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikan akhlak kami seindah akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya mana boleh dicontohi. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikan kami orang yang kuat dan taat beribadah kepadamu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikan kami sebab bagi orang lain mendapat hidayah daripadamu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, anugerahkan kepada kami kemanisan dalam menuntut ilmu dan beribadah kepadamu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, anugerahkan juga kepada kami istiqamah dalam menuntut ilmu dan beribadah kepadamu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, andainya daripada kalangan kami yang sakit, Engkau sembuhkanlah, ya Allah. Andainya daripada kalangan kami yang miskin, Engkau kayakanlah, ya Allah. Andainya daripada kalangan kami yang susah, Engkau permudahkanlah, ya Allah. Andainya daripada kalangan kami yang sengsara, Engkau bahagiakanlah, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, bantulah pekerjaan kami, bantulah perusahaan kami, bantulah perniagaan kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, kurniakan kami rezeki yang melimpah ruah, kurniakan kami rezeki yang halal lagi barakah. Ya Allah, ya Tuhan kami, andainya rezeki yang berada di langit Engkau turunkan untuk kami, ya Allah. Andainya rezeki yang berada di bumi Engkau keluarkan untuk kami, ya Allah. Andainya rezeki yang jauh Engkau dekatkan untuk kami, ya Allah. Andainya rezeki yang susah Kau permudahkan untuk kami, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, andainya rezeki yang haram Kau jadikan ianya halal untuk kami, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikan kami orang yang kaya di antara yang terkaya di dunia dan di akhirat kelak nanti, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, satukan hati-hati kami dengan iman dan takwa kepadamu, ya Allah. Jauhkan kami daripada perpecahan, jauhkan kami daripada adu domba, jauhkan kami daripada umpat mengumpat, jauhkan kami daripada fitnah memfitnah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikan kami dan anak-anak kami anak-anak yang soleh dan soleha, anak-anak yang sentiasa berbakti kepada kedua ibu bapa, anak-anak yang sentiasa, anak-anak yang menjadi saham bagi kedua ibu bapa, dunia dan akhirat kelak mereka nanti, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikan daripada zuriat kami dan keturunan kami daripada kalangan para walimu, ya Allah. Jadikan daripada zuriat kami dan keturunan kami daripada kalangan para alim ulama'mu, ya Allah. Jadikan daripada zuriat kami dan keturunan kami daripada kalangan penghafaz Al-Quran. Jadikan daripada zuriat kami dan keturunan kami daripada kalangan orang yang berjihad pada jalanmu, ya Allah. Jadikan daripada zuriat kami dan keturunan kami daripada kalangan orang yang berdakwah pada jalanmu, ya Allah. Jadikan daripada zuriat kami dan keturunan kami daripada kalangan para solihin, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, takdirkan kami untuk kami selalu sampai ke tanah suci-Mu, ya Allah. Takdirkan kami untuk kami selalu sampai ke tanah suci-Mu, ya Allah. Rezekikan kami untuk kami selalu sampai ke tanah suci-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, terimalah segala amal soleh yang kami lakukan di dalam bulan Ramadan ini, ya Allah. Jangan sia-siakan amalan-amalan kami, ya Allah. Kurniakan kami dengan rahmat yang besar daripada-Mu, ya Allah. Jangan keluarkan kami daripada bulan Ramadan dalam keadaan kami rugi, ya Allah. Keluarkan kami daripada bulan Ramadan dalam keadaan kami mendapat keuntungan yang besar daripada-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikan kami orang-orang yang doanya dimustajabkan oleh-Mu, ya Allah. Jadikan kami orang-orang yang doanya dimustajabkan oleh-Mu, ya Allah. Jadikan kami orang-orang yang doanya dimustajabkan oleh-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Zal Jalali wal Ikram. Ya Allah, ya Tuhan kami, dengan keberkatan kami solat subuh berjemaah, dengan keberkatan kami menuntut ilmu, ya Allah. Dengan keberkatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah. Dengan keberkatan asma'Mu, ya Allah. Kabulkanlah segala doa, hajat dan permintaan kami yang telah kami doa dan hajatkan, yang sedang kami doa dan hajatkan, dan yang akan kami doa dan hajatkan, ya Allah. Ya Allah, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Zal Jalali wal Ikram. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Peace.